أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الله معلمنا ما ينفعنا وفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربي يسر ولا تؤسر ربي تم بالخير أما بعد إن شاء الله ini كلاس خاص yang ditaja oleh PQDM Pertubuhan Quran Daily Malaysia dan tajuk hari ini ialah sampai bila ataupun bilakah waktunya hati kita akan menangis dan khusyuk apabila bersama Al-Quran dan tajuk ini kita ambil daripada surah Al-Hadid ayat 16 Ya, Eh, Hazza. Ya. Okey. Uh, kita ambil daripada surah Al-Hadid ayat 16 ah. Ha? A'udzu rajim. Alam yakni allazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitab min qablu. فطال عليهم الأمد فقصد قلوبهم وكثير منهم فاسقون Sebelum kita memahami ayat 16 ni Kita kena tengok ayat sebelum dia Sebab dia ada kaitan huh? Cuba kita tengok daripada ayat 13 A'udzubillah bin syaitan al-rajim Yawma yakulul munafiquna wal munafiqat Lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum kilar ja'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bayinahum bisurin lahu bab, fihi ar-rahmah min qibalihi al-azab maksudnya sebelum ayat 16 Allah menceritakan tentang orang-orang munafik yang rupanya adalah sama seperti orang beriman pakaiannya, cara ibadatnya tutur katanya lebih kurang sama dengan orang beriman tidak ada perbezaan yang membezakan antara orang munafik dengan orang beriman ialah dalam hati jadi sebelum ayat 16 Allah nak mencerita hal keadaan orang munafik apa dia keadaan mereka keadaan orang munafik di mana ni di akhirat besok apa kata orang munafik sama ada lelaki dan perempuan bila mereka melalui dalam tafsir mengatakan ayat ini berlaku ketika mereka melalui titian sirat. Lalu mereka berkata lil lazina amanu kepada orang beriman, sama-sama sedang meniti titian sirat. Orang beriman di depan, orang munafik di belakang. Maka kata orang munafik, unzuruna. Berpalinglah kepada kami ataupun tunggulah kami. Kenapa? Untuk apa? Nak tabis minnu min nurikum. Untuk kami mengambil uh, cahaya daripada kamu. Maksudnya apa? Orang beriman di akhirat besok di pada mahsyar ke, di titian sirat ke ada cahaya. Dan cahaya tu cahaya tu hanya untuk mereka sahaja. Uh, kita tak boleh nak fikir eh, kalau kat dunia orang depan ada cahaya kita pun akan kena tempias dia. Tapi di akhirat besok kadang-kadang orang sebelah kita ada cahaya Tapi cahaya itu tak sampai pada kita Itu Allah maha berkuasa Jadi orang beriman melalui titian serak dengan cahaya Nampak terang Manakala orang munafik kat belakang tu dalam kegelapan Maka orang munafik kata Tunggulah kami untuk kami mendapat sedikit cahaya min nurikum daripada cahaya kamu maka malaikat berkata kepada orang munafik bila orang munafik minta cahaya daripada orang beriman, mereka berkata qilarjiu, patah balik ke belakang. Irjiu waraakum, balik semula ke belakang kamu, feltamisu nura, maka carilah cahaya di belakang kamu. Ini jawapan untuk ataupun jawapan perli untuk menyakitkan hati orang munafik. Sebab tak mungkin orang kafir mendapat cahaya mustahil orang kafir tak dapat, orang munafik lagi tak dapat. Sebab munafik ni kejahatan mereka jauh lebih dahsyat daripada orang kafir. Jadi jawapan itu bukan nak bagi tahu ada cahaya tapi nak perli. Apatah ha, balik sikit, carilah cahaya kat belakang tu. Lepas tu, fadrib bainahum. Lepas tu di diletakkan di antara orang beriman dengan orang munafik bisurin, satu dinding. Lahubab. Dinding tu ada pintu. Dan pintu dinding itu. Baal Sebelah dalamnya. Sebelah dalam pintu tu makna. Bahagian orang beriman. Yang mengadak kepada orang beriman. Fihi ar-Rahmah. Ada rahmat. Ada kebaikan. Ada ketenangan. Dan dinding yang sama. Wazahiru. Di belakang. Sebelah luar tu. Iaitu di sebelah orang munafik. Min kibalihi al-azab. Ada azab. Subhanallah. Satu tembok. Sebelah dalam Rahmat ketenangan Tapi sebelah luar Azab Kemudian Orang munafik ni tak puas hati Ayat 14 Mereka berkata Yuna dunahum Mereka menyeru lagi orang beriman Mereka menyeru lagi orang beriman Alam nakum ma'akum Wahai orang beriman, bukankah kami dulu bersama kamu? Kenapa nak tinggal kami? Kenapa kita tak boleh bersama sekarang? Kat dunia kami solat, kita solat sama-sama, bermain sama-sama, puasa sama-sama, berjihad sama-sama. Kenapa sekarang kamu tak peduli pada kami? Ha, tengok jawapan dia. Qalu bala. Kata orang beriman, bala. Ya betul. Kamu bersama kami, solat bersama kami, sedekah bersama kami, berjihad bersama kami. Betul, bala. Walakinnakum akan tetapi fut Fatantum anfusakum tapi kamu sebenarnya tertipu dengan diri kamu. Zahirnya ya sama dengan kami, tapi hati kamu dalam hati kamu tak sama. Sebab apa? Kamu tertipu dengan diri kamu sendiri. Matlamat kamu lain dengan matlamat kami. Bahkan watarabastum, bahkan watarabastum, tarabastum ni mana? Kamu sentiasa menanti nanti kebinasaan kematian Rasul dan kebinasaan kami dalam hati kamu. Zahirnya kamu nampak bagus kerjasama dengan kami. Tapi hati kamu yang jahat tu nak Nabi mati dan kami pun hancur. Warta bertum dan kamu ragu-ragu. Ini peringatan kepada kita kan. Kadang-kadang kita solat bersama, datang kelah bersama tapi hati kita ada dengki pada orang. Ada dendam kepada orang. Ini ciri-ciri orang munafik. Kemudian orang beriman kata lagi wararatkumul wa amaniyu dan semua tu puncanya apa apa punca kamu ter, kamu uh, zahirnya baik tapi batinnya buruk apa puncanya warad wa warad wararatkumul amaniyu amin amaniyu makna angan-angan cita-cita kamu garratkum menipu daya kamu cita-cita kamu nak menguasai Madinah cita-cita kamu nak membunuh nabi cita-cita kamu nak jadi ketua telah me menipu daya kamu dan me menguasai kehidupan kamu. Itulah yang menyebabkan hati kamu tak sama dengan hati kami. Hatta ja'a amrullah. Sehinggalah datang perintah Allah iaitu mereka mati. Sehinggalah orang munafik itu mati. wa garrakum billahi alghurur dan kamu tertipu dengan dunia dengan syaitan dengan nafsu sehingga kamu meninggalkan Allah itu maksud wagarrakum billahi alghurur syaitan menipu kamu nafsu menipu kamu sehingga kamu meninggalkan Tuhan yang maha pemurah yang lagi maha pengasih maka Allah berkata lagi ayat 15 falyau maka hari ini la yukhaz minkum fidyah hari ini tidak akan diterima daripada kamu fidyah. Fidyah ni bayar bayaran denda. Katalah kamu buat salah, kamu diazab. azab, kemudian nak lepas daripada azab, kamu boleh bayar denda. Bayar saman. Maka Allah kata apa? La yukhas. Tidak akan diterima. Walaupun minal lazina kafaru. Bukan daripada kamu je tak diterima. Daripada orang kafir pun sama. Bahkan ma'wa kumunar. Tempat kembali kamu adalah neraka hiya maulakum neraka itulah tempat kamu minta pertolongan tempat kamu berlindung ha, ini perli ya mana ada api boleh melindungi kita mana api boleh menolong kita tapi ayat ni sebagai perli hiya maulakum wa sal masir dan itulah seburuk-buruk tempat kembali okey ha, itu cerita munafik jadi Allah nak bagi tahu kaitan dengan ayat yang kita nak belajar ayat 16 ialah Allah nak bagi tahu kamu jangan jadi macam orang munafik tu Mereka solat Mereka baca Quran Tapi hati mereka tak khusyuk Jangan jadi macam mereka Ini ayat 16 Alam uh, yakni Kita dah belajar kan A ni Hamzah ni Dipanggil huruf istifaham Huruf istifaham Istifahan terbagi pada dua, satu hakiki. Yang kedua majazi. Kalau hakiki maknanya soalan untuk bertanya ataupun untuk mendapat maklumat. Tapi kalau majazi bukan untuk mendapat maklumat, bukan untuk jawapan tapi untuk sama ada untuk perli ataupun untuk mencela atau untuk menegaskan. Jadi a ah, di sini ah, macam kita belajar dalam surah Alam Nashrah. Alam Nashrah tu makna dia bukan adakah tidak kami melapangkan hati kamu? Tak. Dia makna dia ialah dipanggil takriri. Takriri makna penegasan. Kalau nak terjemah Alam Nashrah laka sadrak iaitu sesungguhnya kami telah lapangkan hati kamu. Allah nak bagi tahu bukan nak tanya. Jadi ayat ni pun sama. Sebenarnya Allah nak beritahu iaitu sesungguhnya telah tiba waktunya. Terjemahan yang tepat ah. Ha? Sesungguhnya kalau terjemah harfiah jadi panjanglah. Adakah tidak belum tiba waktunya. Sesungguhnya telah yakni daripada ana. Ana yakni yakni waktu maksud dia ialah hana hana yahinu makna dia telah tiba telah tiba waktunya jadi Allah nak bagi tu apa ni sesungguhnya telah telah tiba waktu lil lazina Lilazina bagi orang-orang yang amanu, mereka yang mengaku beriman kepada Allah, mengaku beriman kepada hari akhirat, beriman kepada Rasul, beriman dengan ruku iman, telah tibalah bagi mereka apa dia antaksha untuk khusyuk. خشوع أبو من الخشوع الخشوع الخضوع والطمأنينة والسكينة Jadi khusyuk dalam masyarakat ialah makna khuduk mana tunduk. Bila dah tunduk, bila dah tunduk, hasilnya akan memberi tamakninah, ketenangan ataupun sakinah. Jadi semua yang tak tenang jiwa dia sebab dia tidak tunduk kepada Allah. Jadi khusyuk mana tunduk sepenuhnya kepada perintah Allah dan kesannya mesti nampak iaitu jiwa dia jadi tenang. Okey. Jadi telah tibalah waktunya bagi orang beriman khusyuk. Khusyuk apa ni? Ah ha, khusyuk apa dia? Allah tak kata khusyuk badan kamu tapi yang khusyuk ialah kulub. Hati-hati kamu, hati-hati mereka. Ha, di sini Allah nak bagi tahu ketenangan yang sebenar bukan pada fizikal berapa ramai yang fizikalnya nampak tenang tapi hatinya sempit dan berapa ramai yang hatinya tenang tapi pergerakan badannya aktif buat tu buat ni kadang-kadang 50 kerja satu hari ah ha? tapi jiwa dia tenang dia sebenarnya sebab jiwa tenang boleh menghasilkan hasil yang baik dan banyak kadang-kadang bercakap banyak kan ah ha? tapi tak ada hasil jadi yang Allah nak bukan khusyuk pada fizikal Tapi khusyuk pada hati Atau kadang-kadang orang solat kan Kita nampak tenang, dia tak bergerak langsung Tapi fikiran dia satu dunia berjalan Ada orang dia solat Tapi dia bergerak Bila saf ke depan kosong, dia bergerak Kadang-kadang dia dukung baby kan Dia bergerak tapi hati dia tenang Sebab apa? Yang dia buat tu adalah perintah Allah jadi ketenangan dalam hati ya. Ketenangan dalam hati. Jadi telah tiba waktunya orang beriman khusyuk hatinya. Tenang hatinya. Kepada apa? Kepada apa? Lizikrillah. Kepada? Zikrullah. Zikrullah ni umum. Zikrullah ni umum. Ada pendapat mengatakan zikrullah adalah Al-Quran. Tapi kalau tengok selepas dia, wama nazala minal haqq. Dan apa yang telah turun minal haqq dari al-haqq kebenaran. Jadi kalau sana lezikr la terjemah Quran di sini nak terjemah apa Sebab itulah ada ulama mengatakan zikrillah adalah umum apa saja peringatan yang mendekatkan kita kepada Allah sama ada perkataan perbuatan maka zikrullah Adapun wama nazala minal haq ialah al-Quran Okey Jadi di sini Allah nak bagi tahu yang tenangnya hati bukan anggota badan. Kemudian yang menyebabkan hati tenang apa dia? Yang menyebabkan hati tenang. Ramai kan orang bila ada masalah dia buat apa? Jiwa tak tenang, dada sempit, dia buat apa? Kadang-kadang jiwa dia sempit, hati dia tak tenang, kononnya sebab duit tak ada, maka dia pun cari duit. Dia bekerja lagi keras. Kadang-kadang dia tak tenang sebab penat bekerja, dia pun Sebenarnya semua tu tak boleh menenangkan hati manusia. Sebab Allah sebut apa? Khusyuk hati, tenang hati, li zikrillah. Dengan zikir kepada Allah. Dan juga dengan Al-Quran. Sebagaimana Allah sebut dalam surah lain kan? Ala bizikrillahi tatma'innul kulub Allah sebut ala bukankah ha? tengok bahasa Al-Quran bukankah hanya dengan zikrullah tatma'innul qulub, hati akan tenang maknanya selain daripada zikrullah hati tak akan tenang banyak mana duit sekalipun, tinggi mana pangkat sekalipun, luas mana besar rumah sekalipun dia tak akan menenangkan jiwa. Sebab Allah kata, "Bizikrillah." Hanya dengan berzikir kepada Allah sahaja. Jadi maknanya, orang yang tak berzikir tak mungkin dia tenang. Orang tak baca Quran satu hari dua hari, mustahil jiwa dia akan tenang. Okey. Jadi sekarang sekarang kalau kita faham uh, ayat ni maknanya adakah hati orang beriman ketika turun ayat ni tak khusyuk. Sebab Allah kata telah tibalah sekarang waktunya kamu khusyuk bila mendengar peringatan Allah ataupun Al-Quran. Sekarang kena khusyuk. Maknanya sebelum tu khusyuk ke tak? Sebelum tu khusyuk ke tak? Ada jawapan. Sebelum tu khusyuk ke tak? Kalau ikut faham ayat ni, Allah kata sekarang telah tiba waktu untuk kamu khusyuk. Mana sebelum tu? Sebelum tu orang ayat ni orang beriman khusyuk tak? Ini ayat ni turun kepada sahabat Nabi ya bukan bukan kita ni turun pada sahabat Nabi. Jadi sebelum turun ayat ni sahabat Nabi khusyuk tak bila mendengar al-Quran? Khusyuk ke tak? Ha? Tak khusyuk. Tak khusyuk. Sebab itulah Allah kata sekarang dah tiba waktu kamu kena khusyuk. Makna sebelum turun ayat ni kamu tak khusyuk. Tak khusyuk. Ini, ini pengajaran antara pengajaran terbesar. Sebab itulah kata Abdullah bin Mas'ud. Antara Islam kami, antara tarikh kami masuk Islam, dengan turun ayat ini hanya Arba'un Sanawat. Empat tahun je. Empat tahun. Jadi mula-mula kami masuk Islam, kami okey, kami tenang, khusyuk. Tapi lepas tu bila para sahabat berpindah ke Madinah kan di Mekah tu ditekan, dihina, makna harta pun tak ada, nak hidup bebas pun tak boleh. Jadi khusyuklah sebab ada tekanan. Tapi bila pergi Madinah, mereka dah mula berperang dan menang, dapat harta rampasan, jadi satu kerajaan pula, ha, mula kata ahli tafsir, mula hati para sahabat dah mula goyang. Mula tak khusyuk. Berapa lama ni? Ambil masa. Bukan 400 tahun. Bukan 40 tahun. Bukan bukan 14 tahun. 4 tahun dah mula dah berubah. Sebab tu kalau kita baca tafsir, faktor utama menyebabkan sahabat pun tak khusyuk bila baca Quran ialah nikmat dunia. Bila nikmat dunia masuk dalam hati, baca Quran tak akan khusyuk. Jangan mendakwa saya okey ustaz. Kalau kamu okey, kamu lebih baik pada sahabat Nabi. Sebab itulah, ada satu kisah, orang Yaman datang kepada apa ni, ke Madinah. Masa tu jumpa Abu Bakar dan Abu Bakar membaca Al-Quran. Dengar, apa komen Abu Bakar bila dia baca Al-Quran, rombongan daripada Yaman yang mendengar menangis. Kata Abu Bakar, begitulah kami dulu bila mendengar kami menangis. Apa maksud tu? Sekarang tak macam dulu. Maknanya Abu Bakar nak beritahu kami dah mula berubah. Subhanallah, Abu Bakar. Abu Bakar ahli syurga, orang terbaik yang teman Nabi berhijrah. Tapi dia masih rasa kekhusyukan dia bila mendengar Quran dah merosot. Batu tu dia kata dulu kami macam ni lah. Dengar je menangis. Dengar je menangis. Tapi sekarang dah lain. Kamu siapa? Abu Bakar pun tak. Umar pun tak. Cucu Abu Bakar pun tak. Ha ni. Sebab tu ayat Quran ni dia ada dua lapis. Satu yang zahir. Yang kedua yang batin. Ataupun yang tersurat dan yang tersirat. Kalau kita baca yang tersurat ni. Ha, baca je ayat ni kita ingat apa? Ha, kisah Fudai bin Iyad yang bertaubat Okay. Jadi sekarang Kalau kita tak ada buat yang ni Kita lagi rasa bahawa kita ni Masih jauh daripada Kesan Al-Quran Masih jauh Sebab ni Allah tegur siapa ni Allah tegur sahabat Nabi yang jaraknya tak jauh daripada permulaan Islam mereka. Dan masa tu Nabi masih ada. Tapi sebab dunia, sebab nemak dunia, mula mereka tak khusyuk bila membaca Al-Quran. Sekarang kita dunia dah masuk depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah. Sebab itulah kadang-kadang tak baca Quran pun tak rasa apa-apa. Kalau baca Quran pun tak rasa apa-apa. Kadang-kadang baca Quran pun rasa nak berhenti je. Sebab apa? Ada dunia dalam Hati kita. Okey. Sekarang. Macam mana khusyuk itu? Ha, Allah sebut dalam ayat lain. Ha? Cuba buka surah Az-Zumar. Ayat 23. Kita nak faham. Macam mana khusyuk itu? Apa penanda aras? Penanda aras menunjukkan kita dah khusyuk ataupun belum. الله نزل الحديث كتابا متشابهان مودن مسانيا ربهم ربهم سما تلينو جُلُو إلى ذكر الله ذلك هدى الله تكشعر آه بجا بجا تكشعر minhu juludu allazina yakhshaw rabbuhum Ni ada ni Juludu al-lazina ya, dah ha, Ah betul lah so, boso, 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 boso. Juludu Taksyairu kan, okay. Okey. Zalika hudallahi yahdi man yashaa'. Okey. Tengok ah ha? ayat ni menghuraikan apa makna khusyuk tu. Ah ha? ataupun sebagai pendadak aras. Kita tahu hati kita dah khusyuk tak bila dengar al-Quran ataupun tak. Allah kata apa? Allahu nazzala Allah telah menurunkan ahsan al hadis ahsan al hadis sebaik-baik ah, ini ada maksud ni Allah tak kata nazal al quran tapi maksud dia quran tapi Allah tak guna quran Allah guna perkataan lain apa dah ahsan al hadis jadi maksud apa apa yang Allah nak sampaikan Allah nak sampaikan kadang-kadang kita fikir Quran tu macam biasa je. Jadi Allah nak betulkan cara kita berfikir Yang kadang-kadang cara kita berfikir salah Menyebabkan kita tak khusyuk baca Al-Quran Kita tak rasa apa-apa Sebab apa? Kita rasa Quran tu macam kitab biasa je Baca pun okey, tak baca pun okey Baca faham pun okey, baca tak faham pun sama je Ah ha, Itu cara berfikir menyebabkan tak khusyuk Jadi Allah nak bagi tahu Yang aku turun ni adalah Ahsanul Hadis Kitab yang terbaik daripada mula Nabi Adam sampai kiamat tak mungkin ada kitab yang sama ataupun lebih baik daripada itu. Jadi kalau kitab yang terbaik, cara kita menghadapi kitab tu kena berbeza dengan cara kita baca buku lain. Kadang-kadang buku sekolah kita baca setiap hari, Quran jarang-jarang, hujung minggu. Maknanya daripada awal lagi mustahil kita akan khusyuk. Sebab apa? Sebab kita tak rasa kebesaran kitab Allah. Kita tak rasa Quran adalah kitab yang terbaik untuk kita. Buktinya apa? Kadang-kadang baca, kadang-kadang tak. Bila sibuk tinggal. Jadi kitab Quran tu tak ada nilai dalam hidup kita. Quran kalau ahsanul hadis wajib kita baca setiap hari. Bahkan begitulah kehidupan Nabi dan para sahabat. Hidup mereka pagi petang siang malam baca amal. Baca amal, baca amal sampaikan. Jadi sehingga mereka dikatakan Quran bergerak. Quran gerak sebab itulah ahsanul hadis dan kata Ibnu Qayyim kalau manusia tahu kelebihan membaca dan tadabbur Al-Quran dia tak ada masa nak buat kerja lain habis banyak masa dia sibuk dengan baca Quran tadabbur baca tadabbur kenapa ahsanul hadis oh ada orang kata ustaz kalau baca tadabbur baca tadabbur tak ada tak buat kerja lain tak bila kamu baca kamu tadabbur kamu akan buat kerja yang terbaik sebab Quran tak pernah suruh kamu menganggur. Duduk kat rumah baca Quran tak. Quran banyak benda yang Quran suruh. Tapi semua yang Quran suruh adalah terbaik untuk kamu dan terbaik untuk manusia yang lain. Okey, yang pertama betulkan cara ni. Minta maaf saya cakap kan. Bila kita satu hari tak baca Quran, besok kita baca tak mungkin khusyuk. Sebab dalam satu hari kita tak rasa pun Quran adalah kitab yang terbaik. Tak mungkin khusyuk. Quran ni kena selalu bermain di bibir. Okey. Kemudian Allah kata apa? Kitab mutasyabihan. Yang kedua kitab mutasyabihan. Ah satu. Yang kedua? Kitab yang mutasyabihan. Mutasyabihan ni sama. Apa maksud sama? Apa maksud sama? Ha pelajar, ada jawapan ke? Apa maksud mutasyabihan? Ini kena faham semua. Kalau tak faham, mana mungkin kita khusyuk? Khusyuk-khusyuk ialah asasnya ialah kefahaman. Apa mana mutasyabihan? Mutasyabihan ialah sama. Sama apa ni? Sama dari segi keindahan bahasa Al-Quran. Bacalah daripada surah awal Fatihah sampai An-Nas. Bahasa dia semua cantik. Kadang-kadang hujung tu sama je. وَالْدُحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا saja ma wadda'aka rabbuka wa qala berakhirnya hujungnya sama sebab tu kita baca Quran tak pernah jemu walaupun 20 30 kali walaupun setiap hari walaupun berpuluh tahun sebab keindahan bahasa apalagi sama sama dari segi makna dia daripada mula Fatihah sampai Anas semua satu je iaitu mengajak manusia supaya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in satu je Seluruh Al-Quran maksudnya terkumpul dalam surah Fatihah dan seluruh Fatihah itu terkumpul dalam Iya kena buduh. Jadi daripada surah Fatihah sampai anak satu je nak ajak manusia kena Allah sembah Allah. Ha? Ini makna mutasyabih. Tak ada makna yang menyimpang daripada maksud yang satu ni. Apa lagi? Uh, indah dari segi hikmahnya, pengajarannya, banyak banyak persamaannya okey kemudian masania masania apa makna masania masania ni daripada at tasniyah at tasniyah tasniyah ni makna daripada musanna dua ataupun isna ni dua jadi apa maksud ni quran tu ada dua bukan ada pendapat ahli tafsir maksud masanya ialah Dia berulang Kalau sekali tak berulang Kalau dua kali mana berulang tu Sama ada kali kedua ataupun kali ketiga Apa yang berulang? Apa yang berulang? Antaranya kisah-kisahnya ada yang berulang Kisah Nabi Musa berulang kali dia sebut Kisah Nabi Ibrahim Kisah Bani Israel Kisah Bani Israel tangkap ikan hari Sabtu berulang Kenapa? Sebab Quran bentuknya untuk mendidik jiwa. Kadang-kadang kita baca lama surah Baqarah, kita terlupa. Masuk-masuk surah La'arah, jumpa lagi sebagai peringatan. Manusia sentiasa lupa, maka peringatan tu perlu diulang-ulang. Apalagi yang diulang, kadang-kadang ayat diulang, فَبِأَيِّ آلَىٰ يَوْرَبِّكُمَا Itu keziban. وَلَقَرْ يَسَرْنَا الْقُرْآنَ لِلزِّكْرِ فَهَلْ مِمُدَّكِرَ Diulang apa Dah Peringatan kepada orang yang berdosa. Kalau buat dosa, azabnya sekian. Kalau buat amal soleh, pahalanya sekian diulang-ulang. Itu makna masanya. Tapi ada satu pendapat, saya baru dengar syarahan seorang doktor, dia kata masanya macam ni. Ah ha, tapak tangan ni dia kita nampak macam ada berapa lapis ni. Berapa lapis ni? Ha, berapa lapis ni? Ha? Apa dah? Satu ke dua? Dua kan? Dua. Ha, dua. Ha. Tapi masanya macam ni. Ada dua lah. Satu atas. Satu bawah kan? Ha. Yang ni atas. Yang ni bawah. Jadi dua lah. Dua lapis kan? Tapi masanya ni macam ni. Dia nampak dua lapis. Tapi bila buka jadi berapa lapis? Empat. Jadi dalam Al-Quran... Allah nak beritahu kadang-kadang satu ayat tu ada empat maksud ada empat pengajaran ada dua puluh pengajaran kadang-kadang satu ayat saya baca daripada tafsir Syekh Salat Usaimin kadang-kadang satu ayat ada lima puluh pengajaran lima ha? puluh pengajaran jadi kalau kita baca satu pengajaran pun tak ada macam mana kita nak khusyuk Okey? ha, tengok Allah sebut nilai Al-Quran dengan tiga sifat ni Ahsanul Hadis mutasyabiha Masaniah dan kita faham ada tiga sifat yang hebat ni barulah datang kesan dia apa dah taksyairu taksyairu makna kulit kita ni akan bergetar ataupun seram julud julud kulit-kulit taksyairu akan rasa seram sebab apa ni sebab baca ahsanul hadis mutasyabihan dan Masaniah kesan ani nak saya nak huraikan khusyuk ni ya Allah tegur bila lagi nak khusyuk ni sepatut sekarang dah khusyuk macam mana khusyuk bila dengar kulit dia seram tapi kulit siapa yang seram ni siapa yang bila baca Quran bulu roma dia naik siapa dia ada pernah tak ada pernah kah? tak ada Siapa yang baca Quran, bukan bulu rama naik tapi dia tumbang. Ha itu ramai kan. Jadi kulit, kulit ni boleh jadi seram. Bulu rama boleh jadi naik. Ya Allah, itulah maksud khusyuk. Ha, itulah maksud khusyuk. Dan sebenarnya banyak ah ha? kisah-kisah. Kisah-kisah yang uh, para sahabat, kisah salafus salih bila dengar ataupun baca Quran mereka bukan setakat seram tapi jatuh sakit. Mereka bukan setakat sakit tapi pensan. Dan ada yang mati banyak sangat kisah tu. Umar Ibn Khattab bila baca surah Yusuf ketika menjadi imam ketika solat subuh, dia menangis. Satu masjid dengar. Sahabat yang meriwayatkan kami duduk kat belakang pun dengar. Umar menangis terisak-risak. Apa maksud tu? Dulu mana ada speaker? Kalau tak ada speaker, imam menangis kat depan dan jemaah di zaman Nabi ramai, penuh. Tapi dalam keadaan tak ada speaker, orang kat belakang boleh dengar. Maknanya apa? Umar menangis dengan kuat. Itu antara bentuk taksyairu. Dan ada ketika seorang pemuda membaca ayat uh, surah Tur. Surah Tur sampai ayat, Inna rabbika lawakia. Maksudnya, ini salah satu ayat daripada surah Tur Yang dibaca oleh seorang pemuda Dan Umar mendengar Apa, apa kesan kepada Umar ni? Bila dibaca Ahsanul Hadis Kita bermutasyabihan dan masania Umar terus jatuh sakit selama sebulan Dan para sahabat pergi ziarah Umar Orang tak tahu Umar sakit sebab apa Rupa-rupa Umar sakit sebab ini, Terkesan dengan ayat Quran Cerita apa ni? Sesungguhnya azab Tuhan engkau pasti akan berlaku. Ini mana contoh-contoh yang khusyuk ah. Ha? Sebab itulah Allah bagi tahu yang seram ni, yang khusyuk ni siapa? Bukan semua. Julut hati allazina yakhshawna rabbahum. Bukan semua kulit ah. Ha? Kulit khusus orang yang takut pada Tuhan mereka mana apa tu? Kalau kita baca Quran tak rasa apa-apa, menangis pun tak. Kita belum takut pada Allah. Ha, siapa pula orang yang takut pada Allah? Siapa pula orang yang takut pada Allah? Allah sebut dalam surah Fatir kan ayat 28. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama' Sesungguhnya hanyalah orang yang... yakhsyallah, yang takut pada Allah ni. Yang takut pada Allah siapa? Min ibadi daripada kalangan hambanya yang... ...ulama' yang berilmu. Ilmu apa ni? Ha, dia kenal Allah, dia tahu asma' wa sifat... ...satu persatu yang... ...bila dibaca Quran padanya... ...Tak syairu minhu. Ini ha, mana? Yakhshauna, iaitu ulama'. Jadi kalau kita baca Quran tak rasa apa-apa kita belum takut pada Allah dan kita sebenarnya belum kenal Tuhan. Okey, lepas tu semua kemudian talinu. Lepas takut, lepas gementar, lepas seram, apa berlaku? Talinu lembut. Ini makna khusyuk ha? Lembut kulitnya wa qulubuhum dan hatinya. Kenapa? Ila zikrillah. Jadi dua kesan baca Quran. Kesan baca Quran. Ulama ah, ulama ni. Khashyah. Bila baca Quran apa berlaku? Ah, uh, gemetar kulitnya. Kemudian bila lepas gementar Lembut Lembut hati Dan kulitnya Jadi dua kesan ha? Satu gementar, satu lembut Kenapa ni? Macam mana boleh dua, satu gementar Kalau dah gementar, macam mana lembut? sebab itulah Al-Quran ni Dia ada dua fungsi Pertama Nazir ayat-ayat yang menakutkan yang memberi amaran ha, bila baca ayat ni orang beriman seram rasa takut kemudian kita tahu kan Quran dia tak banyak dia tak bila cerita pasal ayat neraka terus dia cerita ayat pasal syurga bila cerita pasal orang bertakwa terus dia cerita tentang ahli neraka jadi masa baca ayat pasal azab Allah dia takut dia seram yang ada sampai pensan dan mati tapi lepas tu dia jumpa pula ayat tentang Bashir berita-berita baik Nemak-nemak dalam syurga Maka hati dia menjadi tenang Kulitnya menjadi Lembut Kemudian Allah kata Zalika hudallah Ahsanul hadith Mutasyabihan Bila baca rasa seram Kemudian tenang jiwa Petunjuk siapa? Muhammad. Bukan. Petunjuk guru kamu. Bukan. Dia petunjuk Allah. Apa maksud dia? Ha, kalau nak keadaan macam ni, kena cari Tuhan. Kena balik pada Allah. Seratus peratus. Jangan bergantung pada guru, jangan bergantung pada tarikat, jangan bergantung pada orang. Sebab dia adalah petunjuk Allah yang tulen. Kena seratus peratus serah diri kepada Allah. Okey. Boleh ya? Ha? Kemudian, Habis kita sambung ayat ni. Uh, sekarang Allah larang pula ah. Ha? Yang ni Allah suruh. Allah kata kalau kamu beriman sepatut jiwa kamu tenang bila baca Quran. Jiwa kamu seronok bila berada dengan ahsanul hadis. Sepatutnya kemudian Allah bagi amaran wala yakunu wala yakunu dan jangan mereka iaitu orang beriman menjadi kalazi seperti allazina orang-orang yang utul kitab mereka diberi kitab diberi kitab siapa ni siapa yang diberi kitab Yahudi dan Nasara apa kitabnya Yahudi dan Nasara kitabnya Taurat dan Injil Uh, kalau kita baca Quran kita perasan tak kadang-kadang Allah kata kami beri kitab kadang-kadang Allah kata mereka diberi kitab uh, kalau diberi kami beri macam ni ayat ada ataina allazina ataina humul kitab Allah sebut apa allazina ataina humul kitab yatlunahu haqqa tilawatih Ani ataina kami beri. Tapi kalau utu mereka diberi. Jadi bila Allah guna ataina dan bila Allah guna utu kata ulama bila Allah nak memuji Allah guna ataina kami beri. Tengok orang-orang yang kami beri mereka kitab mereka membacanya dengan sebenar-benar bacaan iaitu tadabbur. Jadi bila Allah nak puji Allah guna ataina. Tapi bila Allah nak cela Allah guna apa? Mereka diberi tak penting sebut sebab Allah bila Allah yang bagi sepatut jadi baiklah bila tak jadi baik ah tak payah sebut siapa yang memberi mereka diberi kitab mana Allah nak mencela okey Allah larang orang beriman ni sepatut kamu khusyuk dan Allah bagi amaran jangan jadi seperti orang yang ada kitab sama seperti kamu tetapi min qablu dari sebelum ini Apa berlaku? Dapat kitab bagus kan? Belum tentu bagus. Fatalah lalu ta La, Tala mana? Lama. Panjang. Tawil. Tala lama Alihim Ke atas mereka. Al-amad Waktu Ataupun tempoh Dah dapat kitab Dengan tarik tempoh Masa dapat kitab dengan Tempoh mereka tinggal kitab itu lama, tola. Apa berlaku? Faqasat. lalu keras, qulubuhum, Hati-hati mereka. Asalnya khusyuk, asalnya khusyuk. Tapi lepas tinggal lama, kitab mereka datalah musibah yang paling besar. Apa dia? Hati keras hati keras. Dan Allah kata, bila hati keras membawa pada kesan apa? Wa kasirun dan kebanyakan ramai majority kebanyakan mereka fasiqun menjadi orang-orang fasiq. -orang. Apa makna fasiq? Al-fisku mana dia? Al-khuruj Anita'ah Al-fisku, al-fasikun daripada perkataan fisku Makna dia ialah khuruj Terkeluar daripada ketaatan kepada Allah Dalam bahasa Arab Fasaqati al-rutabah ar Makna rutab tu tertanggal daripada tandan kurma Tertanggal Maknanya perkataan itu diguna untuk siapa ni? Yang bila iman dia, ketaatan dia dah tertangga daripada hatinya. Jadi siapa saja buat maksiat, dia adalah orang yang fasik. Cuma fasik ni ada dua. Satu, akbar. Yang kedua, asgar. Fasik yang besar ialah dia keluar terus daripada Islam. Sembah berhala ke, percaya pada bomoh ke, keluar terus. Fasik yang asgar yang kecil, dia buat dosa kecil berterusan. Tapi masih dalam Islam. Membazir setiap hari. Buah masa setiap hari. Ataupun dia buat dosa besar. Berzina ke, rasuah ke, deraga pada mak bapak ke. Mengumpak ke, itu fasik. Fasik asgar. Ha? Belum keluar daripada Islam. Dosa besar. Tapi fasik asgar. Okay? Apa punca ni? Apa punca sama ada fasik akbar. Keluar daripada Islam ataupun buat dosa kecil berterusan. Apa punca? Puncanya ialah hati keras. Apa punca hati keras? Puncanya bila baca Quran tak khusyuk. Batu kata ulama, siapa yang baca Quran tak khusyuk, siapa yang baca Quran tak menangis, dia adalah orang yang fasik. Ayat ni jelas ha? Allah nak bagi tahu bila hati keras fasik, puncanya tak khusyuk. Jadi siapa baca Quran tak khusyuk, tak fokus, siapa baca Quran tak pernah menangis, dia adalah orang yang fasik. Dan kita banyak banyak kali dengarkan yang Nabi bagi amaran apa ni? Siapa ni? Uh, khawarij. Kaki baca Quran, kaki ibadat, tapi Quran tu hanya setapai di halqum mereka. Ha inilah mereka sebenar fasik. Dan yang membunuh Umar Ibn Khattab Abu Maljam kan dia ada penghafal Al-Quran. Tapi Quran tu hanya setakat di halkum dia. Dia adalah orang yang fasik. Okey? Jadi kita tengok, eh? macam mana orang Yahudi, Nasara, yang asalnya ada kitab, asalnya khusyuk, tapi akhirnya jadi fasik. Akhirnya terkeluar daripada Islam. Apa punca? Ah, ha, puncanya jauh daripada Al-Quran puncanya bila baca Quran tak khusyuk. Kalau kita perhati masyarakat kita baca Quran, ah, ha? masyarakat kita baca Quran bermusim, kadang-kadang hujung minggu, ah ha, tu dah nah mula tu, qala, mula nak jauh. Dan baca pun targetnya nak khatam, targetnya nak habis surah, targetnya nak pahala, ah ha, tu mula tu. Dia jauh bukan jauh daripada Quran sahaja, tapi jauh daripada maksud al-Quran. Baca je nak pahala, baca je nak khatam. Maka akhirnya hati dia keras Kelah Tadabur tak nak dengar Orang bagi peringatan Walaupun ayat yang dia baca tak masuk Sebab apa? Hatinya telah keras Jadi ingat ha? Hati keras ni bukan benda kecil Cuba buka surah Az-Zumar Ayat 22 Hati keras bukan benda kecil Dan kalau kita takut pada COVID-19 Tak bahaya COVID-19 tak bahaya Yang paling bahaya apa dia? حتي كرس سراء الزمار آية 22 حفا شرح الله صدره للإسلام فهو على نُورٍ min rabbihim kemudian fawailun Anzikrillah Mina. min ah cuba tengok Allah kata apa afaman ini soalan ni Uh, untuk menimbulkan apa ni bukan takrir soalan ni untuk mengengkari perbuatan perbuatan apa ni yang mendakwa orang yang dada dia dilapangkan oleh Allah dengan dada dia sempit sama je ini dada dia lapang tapi miskin yang tu dada dia sempit tapi kaya orang anggap apa yang kaya lagi baik jadi Allah nak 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 apa ni nak betulkan fahaman tu Allah kata apa adakah patut man syarahah orang yang Allah lapangkan sadrahu hatinya termasuklah bila lapang hati dia akan khusyuk bila baca Quran dia akan menangis maka orang yang macam ni adakah sama dengan apa ha automatik lawan dia iaitu orang yang Allah sempitkan hatinya malah nak baca Quran baca Quran pun setakat nak khatam tak nak tengok makna itu Allah sempitkan hatinya kemudian Allah kata apa uh, fahwa ala nurin Orang yang dilapangkan hatinya untuk Islam Untuk terima apa saja perintah Allah Apa saja sunnah Nabi Dia adalah seolah berada di atas cahaya Bila ada cahaya ni Dia nampak semua Yang ni salah, yang ni betul Yang ni sunnah, yang ni tak sunnah Yang ni musibah ada kebaikannya Ada hikmahnya, aku kena sabar Sebab dia seolah berada dalam cahaya Semua dia nampak Kemudian Allah bagi amaran Fawailun. Habis orang yang Allah tak lapangkan hati Apa kesan dia? Wailun celakalah. Siapa ni? Lil qasiyati qulubu, orang yang keras hatinya ni. Celakalah. Kita biasa dengar wailun likulli humazatil lumazah. Celaka kepada pengumpat. Celaka kepada pencela. Wailul lil mutaffifin. Celaka kepada yang mengurangkan timbangan. Tapi ayat ni mungkin kena pada kita. Celakalah orang yang keras hatinya. Siapa ni? yang asalnya ada kitab tapi bila baca Quran tak khusyuk bila baca Quran tak menangis ha bila baca Quran tak menangis jadi makna apa tu hatinya keras dan bila hati keras Allah kata bukan biasa-biasa ni wailun wailun ada ulama mengatakan satu lembah dalam neraka dan ada ulama mengatakan Wailun makna celakalah orang ni baca Quran tak menangis sebab itu uh, Cuba buka surah An-Najmu. Kita tengok kesan para sahabat. Kesan para sahabat. Bila membaca Al-Quran. Surah An-Najmu. Ayat 60. Ayat 59 dan 60. Jumpa lah. Muka surat 528 Allah kata apa? Af uh, afa min hadzal hadisi ta'jabun? أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون هذا الحديث تعجبون كمدن أبدا watadahakuna wala tabkun okey cuba tengok maksud dia dengar uh, ayat ni sebenarnya Allah nak mencela orang-orang musyrikin Allah kata apa afamin hadzal hadis adakah patut dengan hadis ini iaitu Al-Quran. Tak jebun, kamu rasa pelik. Jadi orang musyrikin tak boleh terima apa yang Quran cerita. Cerita pasal kematian, cerita pasal hari kebangkitan. Orang musyrikin tak jebun. Tak masuk dalam kepala dia. Maka Allah tanya, adakah patut kamu tak boleh percaya? Sedangkan Allah tu boleh cipta kamu daripada tiada. Allah boleh cipta langit tujuh lapis tanpa tiang. Adakah patut kamu tak percaya? Kemudian, dan kamu gelak pula wala tabkun dan kamu sedikit pun tak menangis cerita ayat Quran pasal azab pasal nak sikit pun kamu tak menangis adakah patut siapa dengar ayat ni dalam hadis disebut ahli sufah kita tahu kan ahli sufah ni siapa siapa ahli sufah orang miskin yang duduk di Masjid Nabawi dia daripada orang muhajirin miskin rumah tak ada harta tak ada makanan tak ada kerja pun tak ada tunggu orang bagi makanan tapi di, tengok oh, kesan dia adalah orang yang beriman orang yang beriman yang faham Quran tu adalah ahsanul hadis Quran tu adalah mutasyabihan masania bila dia dengar ayat ni walaupun ayat ni tegur orang musyrikin ahli sufah menangis menangis sebab Allah kata apa adakah patut dengan Quran ini kamu tak menangis Allah tegur orang musyrikin Orang musyrikin pun patut kena menangis Orang beriman lagi kena menangis Tiba-tiba orang dah mengaku beriman Pun tak menangis lagi teruk Jadi akhirnya Ali Sufah Yang miskin harta Tapi kaya jiwa Hati dia takut pada Allah Dia menangis Dan diriwayatkan bila Nabi melihat Ali Sufah ni menangis Sebab dengar ayat ni je Nabi pun turut menangis kerana Ali Sufah tu menangis. Ha tengok kesan. Tengok kesan. Uh, Al-Fuday bin Iyad. Al-Fuday bin Iyad. Uh, dia bila dibaca satu ayat ah ha, boleh buka surah ni. surah surah Muhammad ah ayat 31 Tengok ah. Oh. Fudai bin Iyad ni katanya asalnya perompak. Banyak yang buat maksiat tapi bila dengar ayat ni, ayat yang kita sedang belajar ni, katanya dia mendengar kemudian dia mengaku masa tu juga sekarang wahai Tuhan, sekarang juga aku nak khusyuk. Ah, ha? mana ayat tu betul-betul masuk ke dalam hatinya. Dan akhirnya dia pergi ke Masjid Haram, dia belajar agama dan akhirnya dia menjadi ulama yang hebat, ulama yang tersohor dan ada yang, yang menggalakannya Abidul Haramaini. Dia ni suka beribadat di dua tanah haram. Tapi yang penting daripada kesan dia bertaubat melonjakkan dia menjadi ulama yang hebat. Itu maksud ayat Quran. Quran ni bukan setakat menyedarkan orang tapi mengubah. Daripada perompak jadi ulama besar. Okey. Bila dia menjadi ulama dan manusia yang hebat, kesan dia bila dia takut pada Allah, bila baca Quran terkesan. Dibaca ayat ini pada dia wala nabluwannakum. Allah kata apa? Pasti kami akan menguji kamu. Kamu ni siapa? Orang beriman. Ha? Allah kata kami pasti akan menguji kamu. Apa tujuan? Hatta na'lama. Sehingga kami tahu daripada ujian tu kami dapat kenal pasti mujahidin siapa yang betul-betul bersungguh-sungguh untuk menegakkan agama aku wasabirin dan bila diuji Siapa yang sabar, siapa yang tak sabar. Kami mesti menguji. Kemudian kata Allah lagi, وَنَبْلُوا أَخْبَارَكُمْ Dan kami akan uji, kami akan bongkar akhbar berita-berita kamu. Satu persatu. Ha, bila sampai ayat sini, Fuday bin Iyak menangis. Ini makna khusyuk. Kenapa? Dia menangis sambil dia berkata, Wahai Tuhan, dia bercakap sorang-sorang. Wahai Tuhan, kamu nak bongkar cerita kami habis habis kalau kamu nak bongkar cerita kami tak ada yang baik habis terbongkar keburukan kami tengok seorang ulama terkesan dengan ayat Quran walaupun dia ulama walaupun amalan dia yang baik yang tak baik mungkin sikit je tapi kesan ayat Quran dia rasa macam dia tak selamat bahkan Imam Syafi'i pun bila nak mati dia kata bila orang tanya apa keadaan kamu wahai imam dia kata yang paling aku takut ialah Aku akan jumpa Allah dengan membawa amalan yang tak baik Bukan amalan yang baik Dia masih takut amalannya ada yang tak baik Ada yang tak diterima oleh Allah Itulah kesan Al-Quran dalam hati Para ulama, para salafus salih Bila hati bersih dia akan terkesan Bila tak terkesan, ceklah Ni Allah bagi amaran Bila tak terkesan, puncanya di sini kita baca tak baca langsung ataupun baca tapi tak fokus pada maksud dan tak tak tak, tak rasa pun kebesaran kata-kata Allah dan ingatlah Allah bagi amaran kalau kita baca Quran dan tak tak ingin nak tahu apa maksud kita sembuh dengan Tuhan buka surah al-a'raf ayat 146 kita sembuh dengan Tuhan ha, ini punca Quran baca Quran tak khusyuk sebab apa ada sifat sembong, sembung yang paling bahaya ialah semua dengan pencipta Surah Al-A'raf Ayat 146 ha. Sa'asri pu an Kita ke baru تكبرون في الأرض بغير الحق مدى وإن يرى كل آية لا يؤمنوا بها وإن يَرَوْا سبيل رشدي layah tadu sabila sabila kemudian wa <tuk> in yarao na wa in sabila rusdi la yattakizu sabila kemudian wa in ha, sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila dah ha, tengok ah saya bila baca ini menakutkan sangat-sangat menakutkan Allah kata apa sa'asrifu Allah kata aku akan palingkan aku akan palingkan an ayati daripada tanda-tanda kebesaran aku sehingga orang tu tak kenal aku dan tak rasa kehebatan aku aku akan palingkan siapa ni siapa yang Allah akan palingkan hatinya daripada ayat-ayat Allah allazina yatakabbaruna orang yang sombong ini ah, penyakit besar ni sombong fil ardi di atas muka bumi bighairil haq tanpa sebab Ulama' kata antara orang yang sombong ialah dia tak nak tengok maksud ayat Al-Quran. Dia baca nak habis, baca nak khatam, baca nak hafal. Sebenarnya dia sombong an-ayati. Banyak aku nak cerita pada kamu perintah, larangan, pengajaran, peringatan. Eh, kamu tak nak tengok langsung? Maka aku akan palingkan. Kemudian Allah kata apa? Wa in yarau kulla ayah. Ha? Dengar, amaran lagi. Dan jika orang yang sombong ini melihat setiap ayat Al-Quran la yu'minu. Mereka tak akan beriman. Kadang-kadang dah baca, kadang-kadang dah faham, tak beriman. Kadang-kadang dah tahu itu sunnah Nabi, tak beriman. Sebab apa? Penyakit Al-Kibru. Kemudian, wa'i yaraw sabi la'rushdi. Dan jikalau mereka melihat jalan rushdi petunjuk la yattakhidu sabila dia tak ambil sebagai jalan dia untuk menuju pada Allah Orang dah begitu belajar Quran, tadabur sebagai jalan petunjuk. Dia tak ambil. Dia ambil juga daripada orang. Orang dah begitu ini sunnah Nabi, hadis sahih, tak ambil juga. Ambil juga pendapat orang. Ha, ini sebab ada sombong, sombong. Yang Nabi kata apa? La yadkhulu al-jannah man kana fi qalbi misqala misqala dzarratin min kibrin. Tak akan masuk syurga. Sesiapa yang dalam hatinya ada sebesar zarah sombong. Siapa yang sombong? Nabi kata dua. Satu, menolak kebenaran. Dah tahu benda tu betul, tapi tolak. Tak akan masuk syurga. Yang kedua, merendahkan orang lain. Dia rasa dia saja betul. Dia rasa dia saja yang sunnah. Ha? Dia rasa dia saja yang terbaik. Dia tak akan masuk syurga. Sebab itu adalah sombong. Kemudian, wa in yarau sabila al bila mereka lihat jalan yang tak betul, mereka ambil pula sebagai jalan panduan mereka. Ha, saya tak tahulah orang lain, tapi saya takut ni. Ha? Bila cerita buat Quran tak masuk, cerita buat sunnah tak masuk, cerita buat ekonomi, zak masuk. Ha. Cerita buat apa saja buat dunia, terus masuk. Cerita buat melancong, terus masuk, terus beli tiket. Menakutkan. Okey. Jadi saya tak tahu berapa ayat dah kita terdebur dan ayat ni sangat-sangat menakutkan kita tapi kalau belum memberi kesan saya tak tahulah. Sebab tu kata ulama kalau hati keras buat apa? Hati keras buat apa? Buat apa dek? Zikir ya. Ha. Tapi kalau dah hati keras tak memang tak boleh berzikir. Ha, kata ulama untuk lembutkan hati, pertama doalah kepada Allah. Saya nak tanya, biasa tak kita baca doa ni? Apa dia? Doa ni panjang, tapi kalau hati keras dia buat alasan panjang. Tapi kalau dia nak kebaikan dia akan usaha hafal dan amalkan. Allah inni abduka, ibnu abduk, ibnu abdika, ibnu amatika, nasiyati biadik, madin fiyah hukmuk, adilu fiyah qadauka as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bi nafsak aw anzaltau fi kitabik aw allamtau ahada min khalqik aw istasarta bi fi ilmi ghaibi indak apa doanya anta ja al qur'an rabi'a qalbi baca doa ni hati kita keras dengan al-quran menyebabkan semua masalah kehidupan kita datang bila ada masalah dengan al quran akan jadi semua masalah jadi bacalah doa supaya Allah jadikan al Quran tu macam penyejuk hati rasa nak baca je bila tak baca tu rasa berdosa besar je bila tak faham rasa sombong je dengan Tuhan baca doa tu ha, yang kedua kalau keras juga ingat selalu kematian ingat kematian ha? saya cerita minggu, dua minggu lepas kan ada ustaz orang imam yang saya kenal umur 51 ha? sehat wal, dia ada penyakit jantung tapi masa tu sehat walafiat pergi Jayan kemudian pergi kedai Dobi nak ambil baju jatuh kole habis umur 51 saya pergi zarah isteri dia dah lepas 2 minggu suami dia meninggal isteri dia cakap apa sampai sekarang saya tak boleh percaya sebab tak prepare langsung suami dia akan mati jadi ingat kematian kita boleh mati bila-bila masa cuba bayangkan kalau mati dalam keadaan hati keras fawailun lilqasiyati qulubuhum kalau ingat mati tak terkesan juga Pergi ke kubur Pergi ke kubur Ini sunnah Nabi Nabi yang lembut hati pun pergi juga ke kubur Osman bin Affan yang lembut hati Ali surga pun pergi ke kubur dan menangis Jangan sombong Jangan sombong Kamu boleh pergi sampai ke Turki Ke China, ke US Ke kubur tak pergi Kemudian kalau tak lembut juga ha, Gali kubur masuk kubur Ada orang dia Dia nak lembutkan hati ada Dia gali kubur dia masuk dia suka kawan dia kambus Kemudian dia bayangkan ah Inilah aku sekarang tak boleh buat apa dah ha, InsyaAllah boleh menyedarkan Tapi saya rasa tak perlu sampai tahap itulah ha, InsyaAllah dan juga ulama kata bila nak baca Quran, bila nak baca Quran supaya datang khusyuk tu. Pertama sekali betulkan mindset kita. Aku nak baca apa ni? Ahsanul Hadis. Jangan main-main. Jangan bila free baru nak baca kitab Allah. Sibuk dengan dunia yang tak ada nilai di sisi Allah, dah penat dah letih baru nak baca. Itu makna kita dah merendahkan kitab Allah, tak mungkin khusyuk. Tak, waktu yang terbaik, waktu yang fresh Waktu yang paling utama ini aku kena bagi untuk Al-Quran sebab kitab Ahsanul Hadis. Kemudian bila nak baca tu pilih waktu terbaik berwuduk. Berwuduk walaupun ulama khilafkan sebab bila kita berwuduk kita rasa Quran tu sangat hebat. Nak baca buku lain tak perlu wuduk, nak tengok TV tak perlu tapi Quran jangan samakan dengan buku lain. Kemudian menghadap kiblat dan pakai pakaian yang sangat bersih, pakaian yang baik, yang cantik. Salah pusat eh. Dia kata apa? Bila aku nak baca Quran, aku pakai pakaian macam nak mengadap raja. Sebab Tuhan ni lebih hebat daripada raja. Kita nak mengadap raja, nak mengadap pembesar, pakai baju yang baik, yang cantik, yang mahal. Tiba-tiba nak mengadap Allah, kain telekung yang berkulak, kain pelikat yang terbalik. Lepas tu duduk pula sambil baring. Macam mana nak khusyuk? Ha? Kemudian dah baca, dah uh, berwuduk menghadap kiblat pakai yang pun cantik mindset betul kan aku baca nak faham apa Allah cakap jangan nak khatam jangan nak habiskan muka surat jangan-jangan itu kata ulama penghalang besar untuk kita khusyuk bila baca Quran ialah main, tujuan kita baca Quran dah salah dah macam mana nak khusyuk tujuannya nak khatam tujuannya nak pahala habis jangan-jangan buang tujuan tu Tujuan aku baca nak faham ya Allah Apa engkau cakap Apa engkau perintah Apa engkau larang Untuk apa Aku nak laksanakan sekarang juga Biarlah dapat satu ayat Tapi kesannya sangat besar dalam kehidupan kita Daripada kita baca Kita tadabur bersurah-surah Tapi tak ada kesan Tak ada perubahan Tak mengetuk hati kita Ah ha, Lepas baca Tengok Maksud dia perkataan Perkataan tu Lepas tengok perkataan Tengok maksud ayat sebelah tu Lepas tu kalau tak faham juga bukalah tafsir. Bukalah tafsir. Kita kalau nak apa saja maklumat kita boleh Google sampai berjam-jam. Tapi Quran bila tak faham tutup terus. Maknanya Quran tak ada nilai dalam hidup kita. Bila tak faham buka tafsir. Tak faham juga tanyalah ustaz. Sebab dia kalamullah. Dia ada kaitan dengan kita. Allah bukan nak cakap dengan orang lain saja tapi nak cakap dengan semua hamba-Nya termasuk kita. Ha bila buka tafsir bila faham ha, insyaAllah kita amalkan kita sampai insyaAllah kalau kita buat macam tu tak habis banyak pun tak apa tapi akan mengubah kehidupan kita saya rasa cukup setakat tu ha? Eh? Oh. tak ada soalan Okey, tak ada. Kalau tak ada, kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. kelas akan datang besok oh, pukul 10.30 macam biasa insya-Allah. Kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.